Baik, apa khabar semua? Mudah-mudahan dalam kesihatan yang baik. Mudah-mudahan di dalam semangat yang besar, sentiasa positif, sentiasa bersemangat untuk mengkaji ilmu, insya-Allah. Nah, baik. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin wa bihi nasta'in ala umuri dunya waddin wa asyhadu an la ilaha illallah ilahul awwalin wal akhirin wa asyhadu anna sayyidana wa habibana wa syafi'ana wa qurrata a'yunina wa maulana Muhammadan abduhu wa rasuluh sayyidul anbiya'i wal mursalin. Allahumma salli wa sallim wa barik wa azim wa karrim wa majid ala sayyidina wa habibina wa syafi'ina wa qurrati a'yunina wa maulana Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in wa la hawla wa la quwwata illa billahil aliyyil azim. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Allahumma arzuqna fahman nabiyyin hifdzal mursalin wa ilhamal malaikatil muqarrabin. Allahumma qina bil ilm wa zayyina bil hilm wa akrimna bit taqwa wa jammilna bil afiyah birahmatika ya arhamar rahimin. Amma ba'du. فإن أصدق الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار أو كما قال صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم. Tuan-puan yang kita kasihi, yang kita hormati, mudah-mudahan sentiasa di dalam rahmat Allah Subhanahu wa taala, mudah-mudahan sentiasa di dalam perhatiannya Allah Subhanahu wa taala, dan mudah-mudahan juga kita bermohon kepada Allah agar supaya senantiasa memberikan kepada kita kesihatan, sihat wal afiah, kerana saya kira tidak ada nikmat yang lebih hebat dan lebih tinggi, lebih besar jika dibandingkan dengan nikmat kesehatan. Saya rasa para hadirin, para penonton, tuan-tuan dan puan-puan setuju dengan saya. Tidak ada nikmat yang lebih besar daripada nikmat kesehatan bila mana kita berbicara tentang kehidupan di dunia. Nah, kerana itulah ada kalimat ataupun quote daripada orang Arab mengatakan as-sihhatu tajun ala ru'usis sihhah wa la ya'rifuha illa al-maradu. As-sihhatu, kesihatan itu, tajun, merupakan mahkota bagi orang-orang yang sehat. Akan tetapi tidak ada orang yang mengetahui tentang realiti kesihatan yang merupakan mahkota kecuali orang yang sakit. Bukankah begitu? Jadi orang yang sakit dia akan tahu dan dia betul-betul mengerti bagaimana dia perlu appreciate kesihatan yang dia pernah miliki sebelumnya. Kalau orang macam kita ni, orang sehat ni, terkadang kita lupa untuk menjaga kesihatan. Sebab itu kita makan je apa yang ada di depan kita, ataupun kita tidak menjadi masalah kalau jadual harian kita itu tidak teratur. Sebab apa? Sebab aku sihat je, tak ada masalah pun. Kurangnya kita appreciate kesihatan yang telah Allah anugerahkan kepada kita. Tapi kalau orang sakit, dia kata jagalah kesihatan baik-baik, ya kan? Kalau kita jumpa, kita menjenguk orang-orang sakit di hospital contohnya,
Dia mesti kata kita jaga kesihatan. Duit banyak macam mana pun, kalau kesihatan tidak ada, kamu nak berfoya, kamu nak menikmati kekayaan kamu macam mana? Tidak ada ruang kenikmatan kebahagiaan di dalam kesakitan, di dalam kesihatan yang tidak dijaga tu. Tidak ada ruang untuk kita berbahagia, bergembira, menikmati. Tidak ada ruang. Sebab apa? Tidak ada rasa. Orang sakit ini bagilah apa pun, dia kata aku nak mati dah. Ya kan? Aku nak mati dah ni, tak lama dah. Sebab apa? Dia tidak ada rasa. Tapi cuba kalau dia kembali sihat, subhanallah. Kalau duduk di meja kopi tu, kalau boleh dia nak nak membalikkan meja kopi tu. Kalau bersembang, nak tepuk-tepuk meja. Sebab apa? Sihat dah. Okey dah. Suka. Itu tadi. Orang yang lebih menghargai kesihatan adalah orang sakit, dan tidak akan tahu realiti, hakikat kesihatan kecuali orang yang sakit. Jadi kita minta kepada Allah, semoga Allah itu sentiasa memberi kita kesihatan, khususnya dalam bulan Ramadan ini. Sebagaimana dalam pertemuan awal kita dulu, saya sampaikan bahawasanya statistik mengatakan bahawasanya bulan Ramadan lah merupakan bulan tumpuan orang menghabiskan harta dia, menghabiskan tenaga dia untuk beli apapun. Paling banyak duit habiskan adalah pada bulan Ramadan. Cuba kalian bertanya dengan orang-orang yang berniaga. Cuba kalian bertanya kepada businessman dan orang-orang yang buat duit lah. Saya tengok, saya membaca begitu. Itu apa yang dapatan saya lah, input yang saya dapat, maklumat yang saya dapat, begitu saya baca. Bulan Ramadan merupakan bulan tumpuan orang untuk mendapatkan keuntungan yang besar. Dia berniaga, banyak duit yang dihabiskan juga. Siapa itu? Orang membeli tu. Makanan bermacam-macam, banyak makanan yang dibeli, makan. Dan bulan Ramadan pun juga banyak makanan yang dibazirkan, banyak yang dihabiskan, banyak dibuang-buang. Sisa makanan banyak pada bulan Ramadan. Itu di Malaysia. Kalau di Saudi macam mana? Hebat lagi. Jadi kita mesti ada spiritual yang baik. Hubungan kita dengan Allah, apapun yang berlaku di dunia ini tidak menggugat kita punya prinsip kita, tidak menggugat kita punya identiti kita, tidak menggugat keimanan kita. Orang sibuk nak pergi bazar, kita santai. Ada masa kita nak pergi, kita pergilah. Kalau kita rasa tak boleh pergi. Dan alhamdulillah, setakat ini saya peribadi, saya sudah lama tak pergi bazar. Kerana saya tengok makanan macam-macam. Yang mengarut-mengarut pun ada juga. Yang bagus ya baguslah, yang sihatlah. Itu tidak menjadi masalah. Orang berniaga tidak menjadi masalah. Cuma untuk diri kita sendiri, saya melihat di situ pun kita sudah banyak menghabiskan waktu dengan banyaknya orang, ya. Tapi mudah-mudahan Allah mengampuni kita, ya. Dan diberikan kesihatan yang baik. Pada malam ini kita akan membicarakan tentang bagaimana perlunya ataupun kepentingan kita berfikir. Maksud berfikir ini, kita membina intelektual kita dengan kekuatan kemampuan kita. Orang Islam dianjurkan untuk terus berfikir. Saya kira banyak daripada hadirin kita ini orang-orang yang hebat-hebat ni, orang-orang cerdas, para profesional, para peniaga. Jadi ini membuatkan saya semangat. Saya motivated untuk berbicara tentang berfikir ataupun intelektual. Jadi kenapa mesti kita berfikir? Kenapa kita mesti jadikan rutin kita harian ada waktu untuk kita berfikir? Ataupun di dalam bahasa kita, bahasa agama kita, bahasa Islam kita, itu kita sebut at-tafakkur. Tafakkur. Kita mesti kena tafakkur. Itulah kata Al-Imam Al-Haddad. Dia kata, jadikanlah tafakkur ini untuk kita berfikir sejenak ini. Setiap hari, siang dan malam itu ada
waktu yang sudah kita tentukan. Waktu yang sudah kita tentukan. Dan jadikanlah waktu yang kita tentukan untuk berfikir itu pada waktu-waktu yang kita anggap otak kita ini hidup untuk berfikir. Terkadang otak kita ini kalau sudah pukul 12 pagi, 12 tengah hari, matahari atas kepala, otak kita ini tak boleh nak hidup dah. Mati masa tu. Orang cakap apa pun tak, belum makan lagi, belum solat lagi, dengan kerjanya bertimbun-timbun dia kan. Otak kita tidak hidup, susah. Kalau dia ajak berfikir macam masa tu, saya rasa boleh jadi Incredible Hulk. Boleh mengamuk dia jadi hijau. Ya kan? Sebab apa? Sudahlah banyak kerja. Nak ajak aku berfikir pula. Masalah. Jadi cari waktu, kata Imam Haddad, waktu yang tenang, waktu yang hening, waktu ketika orang tidak sibuk. Bila tu? Imam Haddad kata adalah pada waktu malam. Waktu malam di sini disebutkan sebagai waktu yang kita katakan setelah tahajud lah. Setelah tahajud. Okey. Fi jawfil lail, kata dia, di pertengahan malam. Maksudnya di tengah malam itu setelah solat tahajud, pukul 5, pukul 5:30 sebelum subuh. Sebab apa? Setelah solat subuh kita dah mula siap-siap tu. Nak pergi kerja, hantar anak dan sebagainya. Setengah jam, 1 jam sebelum kita masuk waktu subuh tadi itu kita guna untuk berfikir. Kita berfikir tentang kehidupan. Kita berfikir tentang apa? Akan disebut. Jadi kebaikan dunia ini, kata Imam Haddad, segala kemewahan, kebaikan, kesempurnaan, keutamaan, apalah yang bentuk yang kita boleh ambil daripada dunia ini, dan juga kebaikan agama kita di dunia ini, mauqufun ala sihhati tafakkur. Semua itu bergantung pada bagaimana kita berfikir. Bermakna persepsi kita. Persepsi kita kalau baik, betul, maka kehidupan kita pun akan menjadi betul. Kita melihat perkara itu baik, apa yang kita dapatkan daripada perkara itu pun baik. Jadi hasil, keputusan, jawapan dari pihak yang lain itu bergantung kepada bagaimana kita berfikir, bagaimana kita menanggapinya, bagaimana kita menyikapinya, bagaimana kita memandangnya, persepsi kita. Ini yang jadi masalah dan isu cabaran pada masa kini. Banyak orang itu memiliki persepsi yang menyebabkan huru-hara dia punya kehidupan. Sebab apa? Persepsi dia itu belum sihat. Belum baik. Jadi semua kebaikan yang boleh kita dapatkan dalam dunia ini, semua itu bergantung kepada cara kita berfikir. Kata dia, wa man u'tiya hadzahu minhu akhadha bihadzin wafirin min kulli khair. Siapa orang memberikan hak berfikir, tafakkur, itu ada haknya sendiri. Subhanallah. Bukan hak isteri kita saja, bukan hak keluarga kita, bukan hak orang Islam saja, bukan hak diri kita saja yang mesti kita sempurnakan. Hak berfikir pun juga kita mesti berikan. Apakah hak yang hak berfikir yang mesti kita laksanakan, yang mesti kita penuhi, adalah dengan kita menjaga akal fikiran kita daripada perkara yang menyebabkan kita itu jauh daripada Allah, jauh daripada perkara yang baik, jauh daripada berinteraksi dengan manusia baik, akhlak kita dengan orang lain, cara kita berfikir, memandang tentang suatu isu. Itu hak-hak yang mesti kita berikan kepada berfikir. Setiap orang Islam mesti memberi hak itu kepada at-tafakkur. Maksudnya kita punya akal fikiran kita mesti betul. Siapa yang sudah memberikan segala haknya kepada tafakkur, berfikir tadi itu, maka dia akan mendapatkan kesempurnaan daripada segala kebaikan yang disiapkan oleh Allah di dunia ini. Dia akan dapatkan. Sebab itulah tidak semua orang mampu untuk berfikir dan memiliki persepsi yang baik. Sebab itulah banyak orang itu susah untuk berfikir dan dia kata letih, malas nak berfikir.
Sebab apa? Biasanya orang kalau di offer, ditawarkan benda yang bagus, sangat lumayan dia punya hadiah dia, tapi dengan syarat, syarat ini yang dilemah. Aduh, ada syarat pula, dia kata. Tapi itulah dia. Manusia ni semua nak free, ya kan? Tapi ada syarat dia. Mesti berfikir. Maksud mesti berfikir, jaga akal fikiran dan persepsi kita tentang kehidupan, tentang kita, tentang Allah Subhanahu wa taala, tentang Rasulullah, tentang ciptaannya Allah Subhanahu wa taala. Kita akan sampai pada pembahas itu. Oleh kerana itulah ibadat yang kita lakukan dari segi zahir, solat, puasa, zakat, sedekah, infak, apa lagi, tolong orang, itu masih tidak mampu menandingi kehebatan ibadah berfikir. Itulah dikatakan di dalam athar, dalam khabar, dalam satu informasi disebutkan tafakkuru sa'atin, berfikir sejenak, khairun, lebih baik, min ibadati sanah, daripada satu ibadat yang kita lakukan, solat dan sebagainya itu selama setahun. Berfikir 1 jam satu hari itu lebih baik daripada kita beribadat setahun penuh. Contoh, kita ibadat baca Quran saja, kita ibadat solat banyak, maksudnya baca Quran banyak, solat banyak, setahun tu ibadat kita tu belum mampu mengalahkan ibadat kita berfikir. Dengan berfikir ini, dia memberikan kita kebahagiaan dalam kehidupan. Ya, itu dalam hadis juga mengatakan tafakkur sa'atin khairu min ibadati 80 sanah, lebih baik daripada 80 tahun ibadat. Lebih hebat lagi. Sayyidina Ali mengatakan, la ibadata kat tafakkur, tidak ada ibadat seumpama tafakkur. Sebagian ulama arif billah, maksudnya orang wali ni, dia kata apa? Al-fikratu, berfikir tu, sirajul qalbi, merupakan penerang, penyuluh, lampu bagi hati kita. Fa idza dhahabat, apabila berfikir itu sudah hilang daripada kehidupan kita, maksudnya kita sudah malas untuk berfikir, tidak mahu kita berfikir tentang kehidupan, tidak mahu kita berfikir tentang ciptaannya Allah, tidak mahu kita berfikir tentang Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, fala idha'ata lahu, maka tiada lagi mampu hati kita diterangi oleh cahaya. Sudah ada cahaya sudah. Tiada lagi yang mampu menerangi hati kita. Tidak ada. Sebab itu para ulama mengatakan pemikiran yang baik ini menghidup hati manusia yang berakal. Okey. Tengok apa yang terjadi pada saat ini. Huru-hara kehidupan dunia ini. Kenapa? Kerana orang salah berfikir. Persepsi sudah ke mana-mana. Tidak lagi menemukan ketepatan berfikir dengan baik, tidak menemukan jawapan di dalam kehidupan. Akal dirosakkan daripada perkara-perkara yang menyebabkan dia itu jauh daripada kebahagiaan dan kegembiraan. Rosak akal itu, ya Allah. Tapi bagaimana kita nak berfikir ni? Apa yang mesti kita fikir? Berfikir caranya sangat banyak, kata Imam Haddad. Dan yang paling terbaik untuk kita berfikir, kata Imam Haddad, adalah berfikirlah tentang keajaiban-keajaiban ciptaannya Allah Subhanahu wa taala yang megah. Apakah ciptaan Allah yang megah? Tak perlu tengok yang besar-besar, tengok yang kecil je. Bagaimana seekor semut dia boleh hidup setiap waktu, setiap detik dia berkumpul dengan dia punya kerabat-kerabat dia. Macam mana binatang yang kecil itu boleh bergerak? Apakah bahasa yang diberi bicara dengan kawan-kawan dia? Bahasa semut itu. Bahasa semut. Ada jiran kita ulama yang mampu bercakap dengan bahasa semut. Itu tak boleh ikutlah tu. Itu kesesatan yang nyata.
ya. Entah apa-apa bahasa yang dia bercakap, ya. Bahasa Ibrani lah, apalah. Mana ada begitu. Itu menipu saja. Okey. Yang maksudnya kita ini adalah memikirkan tentang ciptaan Allah yang kecil itu, tapi ada makanan dia. Tak lapar dia. Allah Subhanahu Wa Taala menjanjikan rezeki kita. Jangankan kita, binatang yang kecil itu pun juga Allah telah janjikan dia punya makanan dan rezeki dia. Dengan ini meningkatkan keimanan kita. Berfikir tentang itu tujuan dia. Target dan objektif kita, hala tuju kita berfikir ini untuk apa? Menemukan kebenaran. Apabila kita sudah menemukan kebenaran, yakni Tuhan itu wujud, Allah itu ada, maka segala apa yang diperintahkan oleh Allah Subhanahu Wa Taala sudah menjadi secara automatically kita meyakini dan mempercayai dan menjalani apa yang telah diperintahkan. Sebab apa? Tuhan yang perintahkan. Itu penting kita berfikir. Cuba tengok para saintis, profesor yang membuat kajian dan sebagainya. Setelah menjumpai suatu perkara yang menyebabkan dia kata, ada yang menggerakkan molekul-molekul ini. Kenapa molekul ini berkaca-kaca dia punya bentuk dia? Macam mana? Ada yang mencipta. Itulah Tuhan. Dan nama Tuhan adalah Allah Subhanahu Wa Taala. Kita tidak akan mengetahui namanya Tuhan adalah Allah kecuali daripada lisan Rasulullah SAW. Contohnya Rasulullah kata, Tuhan kalian ini namanya Allah. Kita tahu namanya Tuhan itu adalah Allah. Sebelum kita mengetahui namanya Tuhan itu adalah Allah, kita hanya meyakini bahawanya ada Tuhan. Sebab itu orang kafir ketika mana dia mengkaji, membaca, dia menemukan, kalau akal dan hati fikiran dia bersih untuk menemukan, mencari kebenaran. Jadi perkara yang terbaik untuk kita berfikir, yang tertinggi adalah berfikir, bertafakkur tentang keajaiban Tuhan, ciptaannya Allah Subhanahu Wa Taala, dan apakah efek, impak, kesan kekuasaannya Allah Subhanahu Wa Taala. Apa efek dia? Ini terjadinya makhluk, terciptanya kita dunia secara zahir dan batin. Gitu. Baik. Kita mesti berfikir apa yang telah Allah siarkan kepada kita. Allah taburkan di dalam kehidupan ini dari segala benda yang kita melihat, kita lihat yang ada di langit, yang ada di bumi. Di dalam bumi kita mesti berfikir, kata dia. Sebab apa? Dengan cara kita berfikir tentang penciptaan Allah ini menambahkan makrifat kita, keimanan kita kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Oleh itulah kata Allah, qul induru madza fis samawati wal ard. Dalam Al-Quran sendiri Allah kata, katakanlah wahai Nabi yang mulia Rasulullah SAW, lihatlah madza fis samawat, apa yang ada di langit, wa madza fil ardi, dan apa yang ada di bumi, di tanah. Dan apa yang ada pada diri kita, kuku yang panjang, rambut yang panjang, tiba-tiba tumbuh dan sebagainya. Macam mana? Wa fil ardi ayatun lil muqinin. Sesungguhnya apa yang ada di muka bumi ini ada tanda-tanda kebesaran Allah, maksudnya tanda-tanda kewujudannya Allah bagi orang-orang yang meyakini hal itu. Maksudnya orang yang berfikir. Orang yang tidak berfikir dia tidak akan menemukan. Banyak orang yang bila kita ajak berfikir, dia tambah, dia ignorance. Dia tak mahu. Sebab apa? Dia takut menemukan kebenaran. Wa fi anfusikum, dan pada diri kalian ni, afala tubsirun, apakah kalian tidak nampak kebesaran itu, kewujudan Tuhan pada diri kalian? Kalian tak nampak ke ada kewujudan Tuhan di diri kalian? Macam mana kuku kita 2 minggu tak potong jadi panjang? Ini mesti kita fikir. Begitu pula dengan perkara yang telah Allah berikan daripada nikmat-nikmatnya. Kenapa? Kerana apa yang telah Allah berikan ini, bila mana kita banyak berfikir, menambahkan rasa syukur kita kepada Sang Pemberi yang agung, Allah Subhanahu Wa Taala. Fadhkuru ala Allahi la'allakum tuflihun.
fikir-fikirkanlah tentang nikmat-nikmat Allah agar supaya kalian berbahagia dan kalian berjaya, sukses. Wa in ta'uddu ni'matallahi la tuhsuha. Seandainya kalian ingin menghitung tentang nikmat Allah, kalian tidak akan mampu untuk menghitungnya. Wa ma bikum min ni'matin faminallah. Dan apa yang ada pada diri kalian itu semuanya nikmat daripada Allah Subhanahu wa taala. Dan semua ini kalau kita berfikir, apa hasil yang kita dapat? Apa impaknya? Apa efeknya yang kita dapat? Efeknya imtila'ul qalbi bihabbatillah. Hati kita akan dipenuhi dengan kecintaan kepada Allah Subhanahu wa taala. Itu pasti, itu pentingnya berfikir. Itu pentingnya berfikir. Untuk cinta kepada Allah, menambahkan rasa cinta kita. Kadang orang fikir macam mana nak menambahkan rasa cinta kita kepada Allah. Orang kata baca Al-Quran, salatlah banyak, bacalah zikir begini-begini. Ya, itu antaranya. Tapi yang terbaik adalah tafakkur, berfikir. Sebab itu kata Imam Haddad, jadikanlah rutin setiap pagi, setiap malam untuk kita berfikir. Cari waktu 1 jam. Tapi waktu yang kita cari itu adalah waktu yang hening, yang tenang, yang boleh kita berfikir. Nah, itu. Kemudian antara benda yang boleh kita berfikir, apa yang mesti kita berfikir, kata dia, adalah perkara-perkara yang menyebabkan kita boleh belajar tentang berfikir tentang akhlak-akhlak orang yang baik. Maksudnya akhlak para ulama, para awliya, dan juga kegiatan-kegiatan orang-orang yang jahat, orang yang maksiat. Mempelajari ataupun berfikir, merenung tentang akhlak orang baik ataupun awliya ini adalah untuk kita mencontohinya, meneladaninya. Adapun orang yang jahat, musuh Allah, kita mempelajari kegiatan dan juga amalan dan juga dia punya akhlak itu untuk kita menjauhi. Itu sebabnya penting juga untuk kita mempelajari tentang musuhnya Allah. Itu yang menambahkan keyakinan kita lebih banyak lagi tentang kebenaran dan kebaikan. Kita akan mendapatkan penemuan kebenaran ketika mana kita berfikir tentang yang baik dan juga yang jahat, akhlak yang baik dan akhlak yang buruk. Kita kalau stres, kita ada caranya sebagai orang Islam. Ambil wudu, salat, berzikir, duduk dengan orang soleh, kita pergi majlis ilmu, akan menenangkan hati kita. Okey, sebab apa? Orang Islam ini kalau sudah mendengar tentang nama Allah, wajilat qulubuhum, hati mereka bergetar, tenang, ya, rindu kepada Tuhannya. Tapi kalau orang kafir, kalau sudah stres, apa yang dia buat? Berzina, hilangkan stres kononnya, minum khamar, padahal dia tidak tahu impak dan efek daripada perbuatan dia itu. Setelah itu apa yang akan terjadi dalam kehidupan dia? Lebih teruk lagi, ya. Itu dia, kita mempelajari dia punya kegiatan, amalan, kehidupan dia. Orang Islam, orang yang wali, baik, soleh, kita tiru ini. Kalau yang ini kita pelajari untuk kita hindari. Sebab apa benda ni tak boleh? Kenapa zina tak boleh? Bukankah zina itu boleh membahagiakan, melazatkan rasa dia? Ternyata ada impak lain dalam kehidupan kita. Boleh terjadi. Naam, boleh terjadi. Baik. Sebab itu Allah kata di dalam Al-Quran, perlu untuk kita berfikir tentang apa yang telah Allah siapkan bagi kedua golongan ini, orang yang baik dan orang yang jahat ini. Kata Allah bagi sifat-sifat orang-orang yang baik, innal abrara lafi na'im wa innal fujjara lafi jahim. Sungguhnya orang-orang baik itu sungguh di dalam na'im, kenikmatan syurga na'im, wa innal fujjara lafi jahim. Sungguh orang-orang yang hina itu para orang-orang yang tidak mengikuti perintah Allah Subhanahu wa taala, sungguh di dalam jahim, neraka jahim. Afaman kana mu'minan kaman kana fasiqan la yastawun. Orang-orang mukmin dan juga orang-orang yang fasik itu tidak sama, ya. Fa amma man a'ta wattaqa, dan orang-orang yang memberi dia punya harta dia dan juga dia bertakwa kepada Allah, melaksanakan segala perintah Allah,
menjauhi dari segala larangannya Allah Subhanahu wa taala, wa saddaqa bil husna, dan dipercaya dengan segala balasan baik yang akan Allah bagikan kepada dia. Ini orang-orang ini kalau berfikir dia kata, kalau aku buat baik Allah akan bagi balasan aku. Ini orang yang cerdas. Okey, orang yang cerdas. Fanuyassiruhu lil yusra, dan Allah akan mempermudahkan segala yang mudah. Sampailah pada akhir surah. Kemudian Allah kata juga, innamal mu'minuna alladhina idza dzukirallahu wajilat qulubuhum. Orang mukmin itu, kalau kita nak kenal siapa dia, orang mukmin apabila disebutkan nama Allah pada dirinya, maksudnya ada orang yang kita menceritakan tentang Allah Subhanahu wa taala namanya. Ketika kita mendengar orang membaca Al-Quran, sifat orang mukmin itu apa? Hatinya bergetar dengan nama Allah Subhanahu wa taala. Itu orang mukmin. Innamal mu'minuna alladzina idza dzukirallahu wajilat qulubuhum, bergetar hatinya. Ini teori. Namun kalau kita praktis setiap hari, kita akan sampai pada tahap itu. Termasuk saya juga masih berlatih kita ini. Ini kita masih berlatih untuk sampai bergetar hati kita ketika mana menyebut Allah. Ya. Selain daripada kalimat Allah, apa lagi yang menyebabkan bergetar hati kita? Sesuatu yang menyebabkan kita ingat kepada Allah lah. Macam sekarang ini, ketika mana kita berbicara, kita berkongsi tentang ilmu pengetahuan, dan kita cuba untuk memperluaskan wawasan kita, kita cuba untuk membina intelektual kita, bukankah ini menyebabkan kita lebih dekat kepada Allah, lebih yakin? Sebab itu, ketika beriman kepada Allah, tidak boleh beriman secara dogma. Apa itu dogma? Secara tanpa bukti. Beriman kepada Allah mesti dengan bukti. Mesti ada maklumat, mesti ada data. Mana ada orang bergantung beriman begitu saja, kalau orang itu tidak beriman, kemudian kita ikut tidak beriman. Sebab itu beriman adalah masalah peribadi, masalah individual. Mesti mencari bukti itu. Dan bukti yang paling mudah untuk kita cari tentang beriman kepada Allah adalah bukti akal. Macam mana kita melihat sekeliling kita ini, Allah mencipta segala bentuk keajaiban dan kemegahan. Kita fikirkan, ya, orang yang cerdas itu begitu, orang yang genius itu begitu. Kata Rasulullah apa, sudah kita sampaikan berkali-kali hadis ini, Al-Kayyisu, orang yang genius, orang yang cerdas. Al-Kayyis ini orang Arab sebut Al-Akyas, jamak dia. Orang yang betul-betul genius, tahu? Seperti Al-Imam Al-Ghazali. Ini orang yang cerdas. Okey? Orang yang mengkaji untuk meningkatkan keimanan dia. Akhir-akhir hidup Imam Ghazali menulis Ihya Ulumuddin untuk melembutkan hati dia daripada sudah bertahun-tahun dia sibuk untuk berdebat. Luar biasa Imam Ghazali. Kemudian dia akhir hidup dia menyelami kehidupan apa kita kata kehidupan dia dengan Allah saja. Tapi dalam waktu itu pun dia menulis untuk kita baca. Sebab itu Ihya Ulumuddin ini sudah menjadi pegangan ahli sunnah wal jamaah seluruh. Semua orang memegang. Bukan Muslim saja, di dunia kafir pun, orientalis pun mengkaji kitab Ihya Ulumuddin ini. Sehingga mereka kebanyakannya dia shaking kepada dia. Dia ini orang luar biasa. Cuba kita tengok kebanyakan ahli falsafah orang kafir yang ada tu, kebanyakannya mereka merujuk kepada Imam Ghazali kata-kata. Tapi mereka hanya ignorance saja. Mereka ignorance, tidak mahu mengakui yang diambil itu daripada Imam Ghazali. Padahal kalau kita kaji, kita boleh membuktikan tentang pengaruh influence-nya Imam Ghazali terhadap dunia Islam dan dunia luar Islam. Luar biasa. Jadi itu Imam Ghazali luar biasa, ya. Sebab sehingga dikatakan Al-Imam Al-Akbar Al-Idrus, ya, beliau mengatakan kada al-ihya'u an yakuna Qur'anan. Hampir saja al-ihya, maksudnya Ihya Ulumuddin, karangannya Imam Ghazali ini hampir saja menjadi Al-Quran. Allah. Okey. Pentingnya berfikir. Naam. Dan itu pun juga mampu menggetarkan hati kita sebagai orang mukmin. Maka tanda-tanda orang mukmin itu yang benar-benar mukmin, ya. Banyak orang mengaku, banyak orang klaim dia sebagai mukmin.
tapi cirinya ada, kriterianya ada. Apa itu? Banyak berfikir. Selalu dia itu cuba untuk membina intelektual dia. Selalu dia cuba untuk memperluaskan wawasan dia dengan mengkaji tentang agamanya, kehidupan, ya, berfikir. Jadi itu paling tepat bagi kita semua untuk mudah. Kita tak mampu nak baca Al-Quran, tak mampu nak mengkaji satu persatu daripada Al-Quran dan sebagainya, ya kan? Kita tak mampu. Tapi itu, untuk mudah kita adalah berfikir tentang apa yang telah Allah cipta. Naam. Lahum darajatun 'inda rabbihim wa maghfiratun wa rizqun karim. Mereka itu orang mukmin ada derajat, ada kedudukannya tersendiri di sisi Tuhannya Allah Subhanahu wa taala, dan mereka mendapatkan maghfirah, pengampunan Allah. Mereka mendapatkan rezeki yang mulia, rezeki yang mulia. Wa'adallahu alladhina amanu minkum wa 'amilus solihati la yastakhlifannahum fil ardi kama istakhlafa alladhina min qablihim. Dan Allah janji bagi orang-orang yang beriman daripada kita ni dan mereka yang beramal saleh untuk menjadikan sebagai khalifah di dunia, seperti mana Allah jadikan khalifah sebelum-sebelumnya, orang-orang yang sebelum kita. Ini sifat-sifatnya para wali Allah, kekasih Allah, maksudnya orang-orang yang baik. Okey. Ada juga sifat-sifat orang yang lawan daripada wali Allah, maksudnya a'da Allah, musuh-musuhnya Allah. Apa itu sifat mereka? Kita boleh tahu kriterianya apa? Fakullan akhadna bidhanbih. Mereka semua itu kami jadikan dengan sebab dosa-dosa yang mereka lakukan. Ada orang yang di antara mereka tu faminhum man arsalna alaihi hasiba, kami datangkan angin kencang mati. Bala. Wa minhum man akhadathu as-sayhah, kami datangkan teriakan yang sangat kuat sehingga mati. Wa minhum man khasafna bihil arda, dan kami datangkan benamkan mereka dalam tanah, seperti Qarun. Wa minhum man aghraqna wa minhum man aghraqna, kami tenggelamkan mereka seperti Firaun dan bala tenteranya. Wa ma kana Allahu liyadhlimahum walakin kanu anfusahum yadhlimun. Tidaklah Allah menzalimi mereka kecuali mereka telah menzalimi diri mereka, maka Allah menzalimi mereka. Wa qala ta'ala al-munafiquna wal munafiqatu ba'duhum min ba'd ya'muruna bil munkari wa yanhauna 'anil munkar. Terbalik, orang yang baik itu biasanya mencegah kemungkaran, mengajak kebaikan, tapi dia terbalik. Dia mengajak kepada kemungkaran dan dia mengingkari kebenaran, tidak mahu mengajak kebaikan. Siapa ini? Orang munafik lelaki, munafik perempuan. Jadi kita boleh tahu siapa orang munafik pada zaman sekarang. Okey? Kita boleh kenal siapa munafik sebenarnya. Mereka menzahirkan keislaman mereka, tapi mereka menutupi apa yang telah mereka yakini daripada perkara-perkara yang bertentangan dengan apa yang telah Allah perintahkan. Mereka menyembunyi kekufuran mereka. Okey? Banyak sekarang berlaku. Bila mana ada perkara yang baik nak buat, dipersulitkan, dan banyak dia selok belok dan sebagainya. Dia cuba untuk menghindari. Tapi kalau ada perkara yang mungkar, dia kata tak ada masalah. Ini kita ini bahaya. Ini bahaya. Inilah orang-orang munafik. Naam. Wala'anahumullah walahum adzabun muqim. Dan laknat mereka. Impaknya apa? Efeknya apa? Kesannya apa? Mereka kalau begini, Allah melaknati mereka. Dan sungguh mereka akan mendapatkan azab yang sangat pedih. Azab yang sangat pedih. Naam. Padahal orang-orang Islam itu, orang mukmin itu, ba'duhum awliya'u ba'd, mereka adalah kekasih Allah. Sebahagian daripada mereka dengan yang lainnya. Mereka itu, ingat, kriteria, ciri-ciri orang mukmin, dia suka mengajak kepada kebaikan dan suka nasihat, suka mencegah kemungkaran. Wa ridwanun minallahi akbar, dan sungguhnya keridaan Allah itu lebih besar. Dzalika huwal fawzul azim, dan itulah realiti hakikat kejayaan yang besar, yang agung. Naam.
innal ladzina yarjuna liqa'ana, sungguhnya orang-orang yang tidak berharap untuk berjumpa dengan kami, maksudnya dengan Allah, tidak mahu berjumpa. Siapakah orang yang tidak mahu berjumpa? Ini adalah orang yang suka hidup di dunia. Dia suka mewah. Dia suka, tidak menjadi masalah mewah. Maksudnya di sini dia meletakkan dunia itu dalam hatinya. Takut kalau dunia itu hilang daripada dia. Nah, ini orang-orangnya. Okey. Dia nak apa? Seakan-akan dia hidup di dunia ini selama-lamanya, padahal tidak. Tidak demikian. Ini orang dianggap sebagai orang yang tidak mahu berjumpa dengan Tuhannya. Naam. Wa akhiru da'wahum alhamdulillahi rabbil alamin. Orang yang suka berjumpa dengan Tuhannya, akhir daripada doanya itu selalu alhamdulillahi rabbil alamin. Dia, maksudnya dia bersyukur kepada Tuhan. Apapun kehidupan yang didapatkan di dunia ini tidak menjadi masalah. Aku kaya, aku ditipu, aku miskin, aku susah hidupnya begini, apapun itu alhamdulillahi rabbil alamin. Ini orang mukmin. Kesannya dengan kita berfikir tentang ini, orang baik, musuh Allah, wali Allah, tentang orang-orang saleh ini, kalau kita, apa kesan kita berfikir? Kesan dia ada. Apa itu? Akan menambahkan mahabbatus suada, menambahkan cinta kita kepada orang-orang yang bahagia. Siapakah orang-orang yang bahagia? Ya, orang-orang saleh. Akan menambahkan rasa cinta kita kepada mereka. Dan itu pun juga akan hamlu nafsi ala tiba'ihim, akan mendorong jiwa kita untuk meniru kepada mereka. Wal amali bi a'malihim, dan juga akan mendorong memotivasi kita untuk beramal seperti amalan mereka. Wa takhalluqu bi akhlaqihim, dan juga akan mendorong kita untuk memiliki kepribadian seperti kepribadian mereka, akhlak maksudnya. Wa bughdul ashqiya, dan ini akan menambahkan rasa tidak suka kita kepada orang-orang yang melanggar daripada perintah Allah, larangannya Allah Subhanahu wa taala, dan akan mendorong nafsu jiwa kita daripada menjauhi daripada amalan-amalan orang-orang yang tidak dekat dengan Allah, dan juga akhlak-akhlak mereka. Naam. Wa in dhahabna nattabi'a majari al-fikri kharajna an maqsudina min al-ijaz. Wa fima asharna ilaihi kifayatun lil aqil, dan jika kita keluar pergi mengikut cara-cara yang cara-cara fikir macam gini ni, kita keluar daripada tujuan kita, daripada kitab yang ringkas ini. Maksudnya apa yang disebutkan oleh Imam Haddad ini sudah cukup untuk bagi orang-orang yang betul-betul berfikir, mencari kebenaran sudah cukup. Selebihnya kita cari sendiri. Kata dia begitu. Kitab yang ringkas ni, pendek ini. Okey. Luar biasa. Naam. Tapi last sekali, jangan kita berfikir tentang zatnya Allah. Tidak boleh, itu dilarang. Kata Imam Al-Haddad, orang jarang sekali, orang yang suka berfikir tentang zatnya Allah ni, jarang sekali dia tidak jatuh ke dalam lembah kesesatan. Jarang. Biasanya orang yang suka macam mana Allah, macam mana dia punya, dia sudah mula, syaitan akan masuk mengganggu keimanan dia. Pasti orang ini akan jatuh ke dalam kesesatan. Sebab itu kata Rasulullah sallallahu alaihi wa ala alihi wasallam, apa kata Rasulullah? Tafakkaru fi ayatillah, yang mesti kita fikir adalah tanda-tandanya Allah Subhanahu wa taala. Ayat itu tandanya Allah Subhanahu wa taala. Wala tatafakkaru fi dzatillah, jangan pula berfikir tentang zatnya Allah. Tidak akan mampu kita menembus tentang zatnya Allah, dan itu bukan tuntutan kepada kita. Tak boleh. Kita tidak dituntut untuk berfikir tentang zatnya Allah Subhanahu wa taala. Kita dituntut untuk berfikir tentang ciptaannya Allah Subhanahu wa taala. Kerana akal fikiran kita tidak, mustahil akan mampu pergi kepada pemahaman tentang zatnya Allah, tidak. Sebab itu Rasulullah melarang. Rasulullah kata berfikir tentang zat, tentang kebesarannya, tentang tanda-tandanya Allah saja, bukan tentang zatnya Allah. Kenapa Rasulullah kata fa in la lan taqdiruhu haqqa qadri? Kerana kalian mustahil, never mampu, tidak mampu untuk sampai kepada reality itu. Tidak mampu. Tidak sampai kepada kudrat, kemampuan kita.
Antara ayat yang kita boleh berfikir, orang yang di samping kita, isteri kita itu adalah tandanya kebesaran Allah. Anak-anak kita ini adalah tanda kebesarannya Allah. Bila kita memikirkan, kita meyakini, mempercayai tentang isteri kita, anak kita ini adalah kebesaran, tanda kebesaran Tuhan, kita tidak akan sembarang melakukan sesuatu yang tidak bagus kepada mereka, ya kan? Kita tidak akan sembarangan bercakap dengan mereka, kita tidak akan sembarangan menunjukkan contoh yang tidak baik kepada mereka. Kita akan selalu berusaha untuk menunjukkan perkara yang baik kepada mereka, sebab mereka ini adalah ayatullah, tandanya Allah, isteri kita, anak-anak kita, itu ya, dan umat muslimin seluruhnya. Dan saya rasa cukup sampai di sini. Insya-Allah kita akan bertemu dalam malam yang ke-9 ya. Besok malam seperti biasa, mudah-mudahan Allah menerima apa yang telah kami sampaikan, dan mudah-mudahan Allah redha. Sebelum itu, mari sama-sama kita baca daripada zikir Ramadan untuk kita mengisilah waktu kita sebelum kita tutup program kita malam ini, insya-Allah. Asyhadu an la ilaha illallah, nastaghfirullah, نسألك الجنة ونعوذ بك من النار. أشهد أن لا إله إلا الله، نستغفر الله، نسألك الجنة ونعوذ بك من النار. أشهد أن لا إله إلا الله، نستغفر الله، نسألك الجنة ونعوذ بك من النار. اللهم إنك عفو كريم تحب العفو فاعف عنا. اللهم إنك عفو كريم تحب العفو فاعف عنا. اللهم إنك عفو كريم تحب العفو فاعف عنا يا كريم. اللهم إنا نسألك رضاك والجنة ونعوذ بك من سخطك والنار. Wallahu a'lam bishawab. Ini yang boleh kami sampaikan, lebih dan kurangnya kami mohon maaf. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sama-sama. Terima kasih banyak atas perhatiannya, insya-Allah. InsyaAllah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sama-sama.